Kita mulakan video ni dengan satu pantun. Macam biasalah, EPA review ada pantun. Pergi ke hutan mencari kayu, terjumpa pula pokok buah nangka. MU oh MU, cukup lah. Hampun aku jadi gila kau. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So, memang koyak mak minggu ni. Semua tim besar menang, tiba-tiba MU tim besar kalau ni. MU pula tak menang, bukan setakat tak menang. Kalah, bukan setakat kalah. Kena loceh, Mat. Memang kau kena kitai dengan Crystal Palace. Tapi sebelum tu, sebelum kita mulakan sesi ceramah ni, sebab aku takut video ni panjang, video ni disponsor oleh Jersey Abel Kelate. Info-info lanjut, kita akan terangkan selepas ni. So, kita dah hampir ke penghujung dia. Dalam ni, kejuaraan title EPL semakin jelas. Dan pasukan-pasukan yang layak ke Europe pun semakin jelas juga. Dan minggu ni, ada beberapa pasukan yang main 2 game. Iaitu pasukan Chelsea dan juga pasukan Tottenham. Yang mana Chelsea lawan dengan pasukan Tottenham dan Chelsea lawan dengan pasukan West Ham. Dan Tottenham mereka lawan dengan pasukan Chelsea dan mereka lawan dengan pasukan Liverpool. Selain game tu, kita nak review juga dua game pencabar Liga lah ni, iaitu pasukan Arsenal dengan pasukan Bournemouth dan Manchester City dengan pasukan Wolves. Dan kita nak review game Liverpool dengan pasukan Tottenham dan semestinya Manchester United dibelasah, dikekah, di... tak tahulah diapa oleh pasukan Crystal Palace sampai 4 biji. So, jom kita mulakan review. Aku nak review dulu Chelsea dengan Tottenham, tambah sekali Chelsea dengan West Ham. Chelsea ni kan, kalau hang tengok lah, lepas mereka kena kitai dengan Arsenal 5-0 dulu, mereka betul-betul perform tu lepas tu. Dengan Nicola Jackson mood botak dia, dan Madueke tiba-tiba jumpa form yang betul padu, dalam ni boleh kata Chelsea bukan menghadapkan dekat Cole Palmer. Sebab sebelum ni lah, walaupun Chelsea menang, Chelsea nampak sangat bergantung dengan Cole Palmer tau. Dan memang terbukti bila lawan dengan pasukan Arsenal, memang teruk mereka kena bila tak ada Cole Palmer. Tapi dalam 3 game last, lawan dengan Villa, lawan dengan pasukan Tottenham dan juga lawan dengan pasukan West Ham, walaupun Cole Palmer main dalam game-game tu, tapi bila Cole Palmer ada, seolah-olah nampak macam Cole Palmer ni just pelengkap kepada pasukan. Dia bukanlah macam bila dia tak ada, player-player pasukan Chelsea tak boleh main. Sebab kita boleh tengok peningkatan performa yang berdadak daripada pemain macam Madueke, daripada pemain macam Nicholas Jackson, daripada Conor Gallagher, dan daripada yang paling semestinya aku rasa yang paling kena bagi kredit dekat pasukan Chelsea lah ni adalah Mark Cucurella. Aku rasa turning point untuk prestasi pasukan Chelsea pada musim ni adalah masuknya Cucurella ke bahagian tengah. Tak silap aku game lawan dengan Villa kot, yang Cucurella ni start dia main dekat bahagian tengah. Dia start inverted main dekat bahagian tengah. Sebab lepas tu hang dapat nampak bila Cucurella main dekat bahagian tengah, memang nampak solid gila dia daripada segi menyerang dan juga daripada segi bertahan. Lawan dengan pasukan Spurs lah, aku boleh kata pertahanan pasukan Chelsea memang untouchable. 4-4 defend memang solid. Badia Shield, Chaloba, Cucurella dan juga Gilchrist. Gilchrist ni memang solid, Mat. Tak kira lah siapa duduk dengan dia, Son ke, Brandon Johnson ke, dua-dua kena dengan dia. Cucurella pun tak ada siapa boleh lepas dengan dia. Dan satu benda yang aku suka adalah peningkatan performa daripada Moises Caicedo. Dia dah nampak tak ada pressure dah bila main dengan pasukan Chelsea lah ni. Dan lawan dengan pasukan Tottenham, Chelsea boleh skor 2 gol dengan jaringan daripada Chaloboh dan juga jaringan daripada Nicola Jackson. Pers, sebelum ni, mereka lawan dengan pasukan Arsenal, mereka boleh go set piece. Lepas tu Postecoglou. Aku Postecoglou ni aku rasa dia macam Ten Hag lah, tapi tak botak je. Dia ni ego. Tapi aku rasa Postecoglou ni lagi ego lah, sebab aku rasa Ten Hag tak ada lah keluarkan statement macam tu. Postecoglou ni bila orang tanya kat dia kan, oi, hang boleh go daripada segi set piece ni, hang tak mampu baik ke set piece hang? Lepas tu Postecoglou dengan angkuhnya cakap, dia kata, dok, aku akan buktikan tim ni akan berjaya tanpa set piece. Padahal set piece tu adalah antara sumber gol juga. Bukan setakat antara sumber gol, antara sumber hang nak kena gol juga. So aku rasa kalau hang nak menang title ataupun hang nak challenge for the title, hang kena master daripada segi semua benda. Daripada segi set piece, daripada segi open play, daripada segi segalanya. Sebab Spurs makin lama makin ketara tau nampak kelemahan mereka daripada segi set piece. Dan walaupun aku kata Cole Palmer dia just pelengkap je kepada attacking, bukan bermakna aku kata dia tak perform. Dia still core play untuk pasukan Chelsea. Dan memang nampak lah dia punya ketenangan tu lah yang membantu Madueke, yang membantu Modric untuk net menyerang dekat atas. Tapi bagi aku lah, pemain yang paling improve sekali adalah Madueke dan juga Nicola Jackson. Jackson aku rasa lebih kurang je, cuma finishing dia lagi tajam sikit je. Sebab sebelum ni aku rate Jackson dengan segi dribbling dia tau, cuma finishing dia je. Dan dia berjaya asah juga finishing dia walaupun tak ada lah padu mana. Tapi padu jugalah sebabnya daripada 2 game lah dia skor 3 gol. Tapi Madueke lah, Madueke aku dah start minat dengan dia, dengan gaya gerakan dia. Untuk Spurs pula lah, kita dapat nampak dalam 2 game last lawan dengan pasukan Liverpool, Liverpool sahaja tersentuh, tapi lawan dengan pasukan Chelsea ni
Memang jelas ketara mereka ni kurang kreativiti. Dah lah kurang kreativiti, Madison tak main first E pula. Tapi aku tak tahulah, mungkin sebab kalang perasan pun lepas dia balik dari injury, kita tak jumpa dah form dia macam dulu. Macam awal-awal season kan, kan ramai kata dia ni adalah bahagian transfer. Tapi selepas dia balik daripada injury, nampak macam Mason Mount je main dah. Contoh, Chelsea boleh menang 2-0 daripada jaringan Chalobah dan juga jaringan Nicola Jackson. Kita masuk ke next game pula, Chelsea dengan pasukan West Ham. Kita 5 biji, Mat. West Ham kena kita 5 biji. Game ni aku boleh kata everything is perfect untuk pasukan Chelsea. Sebut je mana-mana posisi dekat bahagian pertahanan, bahagian serangan dan juga bahagian midfield. Aku boleh kata everything is perfect untuk pasukan Chelsea. Walaupun aku nak puji pasukan Chelsea dia pemenang 5 biji, tapi memang ketara lah nampak performa pasukan West Ham tak macam awal-awal season. Sebab kalau tengok awal season, performa dia pun okey juga. Tapi lah ni lah, semakin menuju ke hujung musim, semakin teruk performa dia. Dan West Ham kalau tengok typical permainan dia, bila dia pada dapat bola, mereka akan cuba buat counter attack gunakan player macam Kudus ataupun Antonio, sambil player macam Paqueta ataupun Emerson akan support daripada belakang. Tapi tactical counter attack tu dah tak berjaya dalam berapa game dah mereka jalan. Dan lawan dengan pasukan Chelsea pula dengan Kukureya betul-betul solid dalam game ni. Lepas tu Caicedo pula dengan Gallagher pun support dekat bahagian pressing. Memang West Ham akan mati akal setiap kali mereka dapat bola untuk attack. Chelsea score 5 gol dalam game ni dan 4 penjaring dalam game ni, iaitu Palmer, Gallagher, Madueke dan juga Nicola Jackson. Aku nak sebutkan hang pasal Nicola Jackson lah. Suka ataupun tak, aku nak cakap dekat hang, Nicola Jackson lah ni adalah antara player yang paling banyak gol dalam EPL tau. Memang betul kita benci dia disebabkan finishing dia yang teruk. Tapi bagi aku, dengan harga yang Chelsea beli, bawah 40 juta, bukan juta pound tau, 40 juta euro, bawah 40 juta euro, dia dapat striker yang boleh dribble daripada bawah ke atas dan boleh skor lebih daripada 10 gol satu musim, bagi aku tu adalah transfer yang baik. Tapi yang tak baik dia hantar apa dia? Yang tak baik dia adalah Chelsea lah, sebab dia pun jadikan Nicola Jackson sebagai striker utama. Sebab bagi aku lah, kalau aku tengok dengan cara permainan Jackson ni, dia deserve untuk main dengan pasukan Chelsea. Tapi Chelsea kalau nak fight for the title ataupun nak fight go compete untuk top 4 next season, Chelsea kena dapatkan world class striker dan jadikan Nicola Jackson backup. Aku yakin lah, aku rasa Nicola Jackson ni cukup-cukup bagus untuk jadi backup yang baik. So Chelsea menang dalam 2 game berbaki ni. Tapi aku rasa next 2 game adalah game yang crucial untuk pasukan Chelsea juga, sebab 2-2 game ni adalah game away, lawan dengan pasukan Nottingham Forest dan juga lawan dengan pasukan Brighton. Macam apa tahulah, Chelsea kalau lawan dengan pasukan bawahan ni dan juga make away agak menyesalkan juga. Tapi itulah, kalau mereka kekalkan dengan momentum permainan macam ni, aku rasa mereka boleh possible dapat tempat untuk Europa League. Sebab aku rasa lah ni yang bersaing betul lah untuk tempat Europa League, aku rasa Newcastle dengan Chelsea je. MU dah out dah, Mak. Aku jujur, aku dah redo MU last game ni, Arsenal ke, Brighton ke, siapa-siapa ke pergi mampu eh, semua kalah. So tengok game MU tu boleh kata macam buat challenge lah, siapa nak marah dulu. Ha, macam tu lah. Nah, tapi MU kita tak masuk lagi. Ha, kita sama Chelsea dulu. So Chelsea dah settle, masuk Arsenal dengan pasukan Bournemouth. Arsenal dengan pasukan Bournemouth lah, dalam game ni lah, walaupun Arsenal menang 3-0, tapi dia tak semudah yang kita sangka. Separuh masa pertama, hang boleh tengok tactical pasukan Bournemouth memang jelas, dia pun tak mahu bola gol je. Sebab hang boleh tengok expected goal pasukan Bournemouth waktu first half 0.03 je tau. Shot dia pun 1 je. Dalam game ni pasukan Bournemouth memang fully main bertahan, dan dia pun bila dia pun main counter attack pun, dia pun selalu tak berjaya lah. Sebab macam tau lah kan, Arsenal adalah antara tim terbaik daripada segi counter pressing. So nak main counter attack dengan pasukan Arsenal ni agak-agak susah juga sebenarnya. Bagi aku lah, tactical pertahanan untuk pasukan Bournemouth boleh kata berjaya waktu separuh masa pertama, sampailah pasukan Arsenal dapat penalti. Aku minta maaf lah, kenapa nak kata aku bias, aku FAMU ke apa, tapi jujur mata aku tengok gol pertama tu tak sepatutnya penalti. Sebab typical cara Havertz jatuh dengan goalkeeper tu, dia macam aku nak samakan dekat Champions League tu, yang Saka jatuh kena kaki Neuer. Sebab Havertz sendiri yang sangkut kaki dia dekat goalkeeper tu untuk bagi ada contact. Tak lah pun nak kata aku bias ke apa, tapi ni mata aku lah. Aku bukanlah kata sebagai fan MU, tapi ni kata sebagai fan bola sepak yang tengok situasi macam tu. Sebab aku stick dengar lagi Postecoglou pun ada cakap, coach Spurs kan, dia kata kalau kita nak compare VAR UCL dengan EPL, memang jauh beza, Mat. Kualiti VAR dekat UCL memang cukup-cukup tinggi daripada kualiti VAR dekat EPL. Dia bukan kualiti VAR lah, kualiti referee yang tengok VAR tu. Bagi aku tu tak penalti, tapi kalau pasal penalti okey lah. Tapi bernama pun aku rasa ada satu kot situasi, aku tak ingat lah main ke apa yang tackle player pasukan Arsenal tu yang patutnya macam kena kad merah, tapi tak dapat kad merah ataupun pening kepala. Tapi aku rasa gol penalti ni lah telah ubah perjalanan game. Sebab second half pasukan Bournemouth depa tak ada pilihan lain, takkanlah depa nak bertahan juga kan, depa mestilah nak dapat point. So depa terpaksa go menyerang. Dan sebenarnya serangan pasukan Bournemouth memang bahaya gila. Arsenal berapa kali hampir-hampir terciduk tau. Pasukan Bournemouth depa boleh masuk sampai final third, tapi masalah dia adalah daripada segi finishing. Tapi dia bukan macam finishing juga, tapi bagi aku dia lebih kepada pertahanan pasukan Arsenal yang cukup
cukup solid dalam game ni. Saliba, Magalhaes, Ben White dan juga lagi-lagi Tomiyasu. Betul-betul solid. Dan bila aku tengok macam ni, aku rasa macam, ui, Arsenal kena go untuk gol kedua ni. Kalau Dock memang mampu eh. Takut pasukan Bernemok dapat gol. Dan Arsenal macam patah lah kan, kalau mereka main dekat Emirates, kadang-kadang mereka ni lagi pressure daripada main dekat away. Sebab main depan fan mereka. Tapi lalak kali, Trossard boleh score assist daripada Declan Rice. Dan Declan Rice, dia score gol ketiga untuk pasukan Arsenal untuk kill the game. Bagi aku, kalau hang tanya aku kan, antara pemain yang paling konsisten, siapa dia? Adakah dia adalah Casemiro? Bukan. Dia adalah Declan Rice. Bagi aku, Declan Rice adalah antara pemain yang paling konsisten dan memang deserve price tag yang pasukan Arsenal dapat. Moyes pun ada cakap tau. Moyes kata, ramai adalah interview dia tanyakan, pasal apa tim hang teruk sangat ni? Kalau banyak game, bola banyak gol. Dia jawab satu je. Dia kata sebab Declan Rice. Bila mereka hilang Declan Rice, membuatkan pertahanan mereka cukup-cukup lemah. Dan Declan Rice season ni buatkan Arsenal daripada jadi title pretender last season, tiba-tiba jadi title contender pada musim ni. Dan bila aku ingat balik kan, Arsenal last season tanpa Declan Rice, macam mana mereka boleh fight untuk title lah? Ha, dia macam tu lah. Sebab macam Declan Rice is too good lah untuk pasukan Arsenal. Bukan is too good, dia is too good untuk dia lah. Dan dia berjaya buat quality untuk pasukan Arsenal. Dan lah ni, kalau hang tanya aku pemain paling penting untuk pasukan Arsenal, aku rasa Declan Rice. Newcastle dengan beli, aku minta maaf lah, aku tak tengok lah tu kita sikit lah. Newcastle menang 4-1 dengan beli. So memang expect lah, sebab beli pun antara tim terburuk juga dalam EPL. Tapi MU seri. So bila Arsenal dah menang dengan pasukan Bernemok, Arteta cakap, saya mengharapkan yang pasukan Manchester City akan kalah. Sekali MC bantai 5-1 mak dengan Wolf. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh jersey Abel Kelate, butik jersey nombor 1 dekat Malaysia. Kalau hampa nak dapatkan jersey macam aku pakai ni, hampa boleh tekan link paling atas sekali dekat description kat bawah. Dan jersey Abel Kelate bukan setakat sediakan satu jersey ni saja, ada macam-macam jersey. Jersey bola sepak, jersey rugby, jersey sukan dan macam-macam jersey lagi hampa boleh dapatkan. Dan mereka ada pelbagai platform untuk hampa dapatkan. Mereka ada dekat Shopee, mereka ada dekat TikTok, mereka ada dekat Instagram, mereka ada dekat WhatsApp, mereka ada juga dekat Telegram dan juga page. So mereka ada 6 platform untuk hampa dapatkan jersey daripada mereka. Betul-betul mudah. Dekat Shopee hampa kena follow, sebab hampa ni bila hampa follow mereka, hampa ni boleh dapatkan jersey dengan harga serendah RM20 sahaja. Dekat TikTok, mereka ni selalu buat live dan hampa boleh interact dengan mereka lagi senang. So hampa boleh tanya direct tu, macam mana kualiti kain tu, size apa ada. So senang lah hampa nak komunikasi dengan mereka dan boleh beli tu dekat situ. Dekat Instagram pula, mereka ni kadang-kadang mereka ni akan buat giveaway dan juga buat teker skor, dan hampa kena follow mereka lah. Dan juga dekat FB page macam tu pun juga. Dekat Telegram, mereka ada sediakan stok-stok tak awal mereka buat kat situ dulu sebelum mereka post dekat mana-mana media sosial. Dan kalau hampa ada apa-apa pertanyaan, hampa boleh tanya dekat WhatsApp tu lah. Apa tanya tu kat depa kan, ni real lah kan ni? Ah, tanya depa macam tu. Kalau depa kata real, cun, beli terus. Kalau depa kata tak real, ah, tapi real lah, aku tengok link kat bawah ni. So jersey Abel Kelate dah banyak support Pala Bola Studio, dan kita minta untuk viewer-viewer Pala Bola Studio, support lah jersey Abel Kelate. Dia bukan support lah, sebab bagi aku kualiti jersey Abel Kelate memang cantik lah dan memang deserve untuk kita support dia. So semua link aku tinggalkan dekat description kat bawah. Link paling atas sekali, link baju yang aku pakai ni, iaitu baju rugby anniversary 100 tahun untuk pasukan rugby New Zealand, iaitu All Black. Kita masuk MC dengan pasukan Wolf. Sekali dia pembantai 5 biji mat, 5-1. Dan dalam game ni boleh kata one man show lah Erling Haaland. Walaupun dia skor 2 gol penalti, tapi lagi 2 gol dia skor tu memang solid. Satu gol header, satu lagi gol rembat cantik gila. Haaland telah buktikan dia still one of the best striker dalam EPL pada musim ni, walaupun tengah tak perform. Hang boleh bayang tak striker level Haaland ni, walaupun tengah tak perform, nampak macam off form kadang-kadang, tapi lah ni dia still top scorer dalam EPL dengan 25 gol. So hang boleh tengok lah, Haaland telah meletakkan diri dia dekat betul-betul tinggi level dalam EPL. Dan jujur lah, aku betul-betul amazed dengan permainan pasukan Manchester City, lagi-lagi bila main dekat home. Sebab dia pemain dekat home memang tak ada pressure gila. Dan fan-fan pasukan Manchester City, walaupun fan mereka 8 orang je, tapi fan mereka memang bagi fully support dekat mereka. Hang boleh tengok, play-play pasukan Manchester City memang selesa. Dan kalau hang pun nak tahu, season ni dalam EPL lah, pasukan Manchester City adalah pasukan terbaik dekat home. Tapi kalau tengok daripada segi collection point, Liverpool lah. Sebab Liverpool, mereka boleh kumpul 45 mata dekat home. Manchester City boleh kumpul 44 mata je dekat home. Tapi Manchester City tak pernah kalah lagi dekat Etihad musim ni. Dan betul mat, ni game ni memang one man show lah untuk Erling Haaland saja. Dan antara pemain aku boleh kata perform adalah Josko Gvardiol dan juga Kyle Walker. Tapi pemain yang betul-betul paling konsisten macam pasukan Arsenal juga, iaitu pasukan Manchester City, adalah Rodri. Rodri betul-betul solid dalam game ni. Dia buat 2 assist, kan 2 gol penalti, ah, lagi 2 gol Haaland score tu, ah, 2-2 Rodri assist. Dan waktu tu ah, pasukan MC tengah leading 3-0 kot kan. Lepas tu Wolf score lah 1 biji kan, macam nak fight balik lah. Sekali Haaland kata, hah, nak comeback? Okay, jom score 1 lagi.
dia skor satu lagi. Senang je. Tak sampai seminit kot lepas Wang Yichang skor tu, Haaland skor balik gol keempat. Hak gol rembat cantik tu. Lepas tu lala kali Alvarez skor gol terakhir. So jadikan 5-1 untuk pasukan Manchester City. Memang gila mat. Memanglah orang kata lawan dengan pasukan Wolves je pun, tapi pasukan Wolves bukan tim cekai-cekai. Depa tim yang baik juga, tapi dalam game ni pasukan Manchester City buatkan pasukan Wolves tu nampak macam pasukan adik-adik. So title race semakin menuju ke pojok lah. Aku sangat-sangat tertarik nak tengok apa akan jadi dalam beberapa game last ni. Kalau kita tengok last 3 game untuk pasukan Manchester City, MC akan lawan dengan pasukan Fulham dan akan lawan dengan pasukan Tottenham main dekat away. Aku rasa dua-dua game ni MC kena hati-hati sebab dua-dua main dekat away. Sekali lagi lah, aku rasa kita tak boleh nak expect mudah untuk pasukan MC sebab dua-dua team ni. Tapi aku rasa Spurs, aku rasa mereka ni akan dilema lah sebab mereka rasa macam mereka kan dengan Arsenal kan rival kan. So hangpa yang kalah Spurs, kalau mereka menang dalam game tu, yang paling seronok dalam game tu bukan mereka, tapi adalah fan Arsenal. Aku tak tahulah adakah player pasukan Spurs akan bermati-matian pick attack ke, ataupun mereka ni akan sengaja nak bagi kalah. Tapi untuk pasukan Fulham, hayat tu kita kena bimbang. Sebab pasukan Manchester City, mungkinlah mereka akan ada easy win, tapi boleh kata bila game away ni, boleh kata macam-macam boleh jadi. Dan untuk Arsenal pula, lagi 2 game je berbaki, lawan dengan pasukan Manchester United. Aku rasa dengan form pasukan Manchester United lah ni, tapi itulah kan, MU ni bila lawan dengan tim-tim besar, tak boleh pandang rendah juga. MU lah kalah apa asal lah kan, bukan setakat season ni lah, lawan dengan mana-mana tim sekalipun, kecuali satu tim je mereka lawan, mereka takut. Hak tu aku tak tahu, MU bila lawan dengan MC je, mereka macam mana diri. Tapi lawan dengan pasukan tak kira mana, Liverpool ke, Arsenal ke, walaupun kalah 3-1 dulu tu, tapi MU fight tau. Lawan dengan pasukan Chelsea ke, boleh kata MU bagi tentangan yang hebat dekat pasukan lawan. Tapi aku rasa dengan keadaan situasi pasukan Manchester United lah ni lah, yang baru kena bantai dengan Crystal Palace, yang tengah banyak krisis injury, mungkin dalam dressing room pula ni tengah burning. So aku rasa Arsenal mungkin boleh collect point daripada pasukan Manchester United. Bukan setakat collect point penuh. Dan last game lawan dengan pasukan Everton dekat home, aku rasa mungkin tu boleh, mereka boleh menang lah kot. So lah ni semua terletak dekat pasukan Manchester City dan juga pasukan Arsenal. Arsenal mereka kena all out dalam 2 game last, Manchester City kena all out juga dalam game last. So kita tengok kalau dua-dua team ni menang semua game last berbaki, MC lah akan champion. Tapi kalau MC yang drop point, memang pasukan Arsenal lah akan champion sejak 20 tahun mana EPL last, mana itu invisible. So kita masuk ke next game, Liverpool dengan pasukan Tottenham. Ni lah yang jadi bila pasukan Liverpool main tanpa pressure. Liverpool berjaya skor 4 gol dalam game ni lah. Gol daripada Salah, gol daripada Elliot, gol Elliot cantik, gol daripada Gakpo dan juga gol daripada Robertson. Untuk pasukan Tottenham pula, Richarlison dan juga Son berjaya skor gol. Tapi dalam game ni lah, aku tak tahulah attacking Liverpool yang padu ke, Liverpool yang main elok ke, ataupun pasukan Spurs yang tengah main teruk. Sebab Spurs lah, bila mereka kalah dalam game ni, mereka dah catatkan 4 kekalahan berturut-turut tau. Tapi kalau tengok jadual EPL pun, aku tak tahulah pasal apa EPL buat jadual macam ni dekat pasukan Spurs. Bagi aku agak kejam jugalah sebenarnya. Sebab dalam last-last ni, mereka lawan tim kuat banyak gila. Mereka kena lawan Newcastle, kena lawan dengan pasukan Arsenal, kena lawan dengan pasukan Chelsea, kena lawan dengan pasukan Liverpool. Dan semua tu mereka kalah. Hang boleh tengok lah, attacking pasukan Spurs dalam game ni memang barai. Liverpool punya attacking memang solid. Dan sekali lagi, yang menjadi masalah untuk pasukan Spurs dalam game ni adalah kreatif aktiviti depa. Hang boleh tengok lah sebelum ni lah, pasukan Spurs terlalu bergantung dekat Madison tau daripada segi kreativiti. Tapi bila Madison dah hilang form dia, hang boleh tengok lah ni Postecoglou memang struggle gila nak selesaikan masalah kreativiti tu. Sebab tengok midfield Spurs lawan dengan Liverpool, depa letak Bertancur, Bissouma dan juga Pape Matar. Tiga-tiga player ni bukan kata tak bagus, depa bagus. Tapi daripada segi kreativiti depa ni kurang lah. Kalau Bertancur ni lebih sikit, tapi still kurang dan tak cukup untuk supply bola dekat front three pasukan Spurs. Dan Spurs jujur nak abadkan memang nampak tak melawan gila sampai minit, tak silap aku minit ke 60. Tapi bagi aku turning point dalam game ni lah yang membuatkan kita dapat macam eh bosan lah, baru minit ke 60 Liverpool dah macam santai-santai dah kan, macam dah tak ada alas tuju dah game ni, macam dia pun nak habis game je. Tapi tiba-tiba dengan sub yang Postecoglou buat, masukkan player macam Richarlison, Madison dan juga Oliver Skip, bagi aku sangat-sangat membantu untuk pasukan Spurs. Tapi aku nak bagi kredit dekat seorang player ni yang nampak tak putus harapan. Walaupun depa tengah kena 4 biji, Richarlison. Richarlison lah, bukan setakat game ni saja, game lawan dengan pasukan Arsenal, game lawan dengan pasukan Chelsea walaupun depa kalah, tapi aku suka semangat juang daripada Richarlison ni. Dia keep pushing, keep kejar bola, dan bila dapat bola dia cuba bantu tim dia seboleh yang mungkin. Dan lepas masuk Richarlison tu, barulah tengok pasukan Spurs banyak buat attack, banyak cuba buat shot dan banyak susahkan Alisson. Sebab kalau tengok Son Heung-min sebelum tu, dia macam Bruno Fernandes aja. Bila kena banyak gol dah koyak dah. Sebab Son Heung-min banyak kali mat dapat chance tapi tak boleh skor. Tapi lepas masuk Richarlison, barulah dia boleh skor jaringan daripada Richarlison dan juga jaringan Son Heung-min. Dan dapat nampak Spurs cuba untuk comeback dalam game ni. Walaupun gagal, tapi Spurs boleh fight lah juga dengan pasukan Liverpool. Tak ada lah bosan gitu macam tak ada alas tuju. Lah ni lah, title race untuk pasukan Liverpool sebenarnya belum tamat lagi tau. Tapi
betul-betul dah tipis gila lah. Kalau lah MC menang dengan Fulham nanti, boleh kata Liverpool dah tak boleh ligan. Tapi mana tahu kan, tiba-tiba MU Prime boleh bantai Arsenal. Lepas tu Everton pula boleh bantai Arsenal kat Emirates. MC pula kalah lagi baki 3 game. Liverpool menang lagi 2 game, boleh jadi champion. Dan ada satu kata-kata daripada Klopp yang bagi aku agak sedih jugalah dalam satu interview lepas habis game kan. Dia cakap bila last game dekat Anfield nanti, dia kata dia harapkan last game tu hujan, sebab dia akan hujan tu boleh cover lah ayat mata dia menangis. Personally aku sebagai fan Manchester United, ni bukan fan MU lah, ni sebagai fan bola sepak, hang memang kena hargai apa yang Klopp buat dekat pasukan Liverpool. Dan aku tak dapat bayangkan lah macam mana last day untuk pasukan Liverpool tu akan terjadi. Bagi aku memang akan jadi betul-betul sendu lah, betul-betul sedih lah. So fan Liverpool, adakah hangpa ready? Dan ada satu isu lah, aku baru teringat. Liverpool dia pemenang dengan pasukan Spurs, habis-habis game Nunes dia delete semua post berkaitan dengan pasukan Liverpool dekat Instagram dia. Aku tak tahu lah apa jadi, mungkin fan Liverpool banyak kutuk dia, sebab walaupun dia pemenang dengan pasukan Spurs, Nunes pun banyak miss chance juga bila dia masuk. Tapi itulah, dalam bola sepak macam tu lah, dia bukan dekat MU saja, dia bukan dekat Liverpool saja. Bila hang perform, hang kena puji, hang kena angkat melangit. Tapi bila hang tak perform, hang kena kutuk seolah-olah macam hang tak ada maruah. Itulah hakikat dalam dunia bola sepak. So kita masuk ke last game pula, Manchester United dengan pasukan Crystal Palace. Dah lambing hujung, bodoh pula tu, kena 4 biji man. Tapi jujurlah nak abadkan, sebelum masuk dalam game ni kan, aku semalam waktu game Chelsea menang 5-0 tu dah sedih lah, sebab ya kan, jatuh nombor 8. Jatuh nombor 8, Mat, memang teruk betul eh. Fan MU season ni banyak, tak ada lah. Aku gelokkan Chelsea ke? Gelok jugalah sebenarnya kan. Ha, banyak orang season ni kata Chelsea adalah team yang teruk. Tapi end up bahawa kita sedar yang season ni adalah season buruk untuk pasukan Manchester United. Dah lah sedih macam tu. Lepas tu tiba-tiba berita keluar pula. Berita keluar kata Maguire injured. Aduh, pening Mat. Dah sebab bagi aku Maguire ni adalah seorang pemain, dia je yang kita boleh harapkan dekat bahagian pertahanan tau. Casemiro dengan kebat dekat poket dia, ay, aku geram betul lah kan. Dengan Dalot ni kan, kalau nak cakap gahang kan, Dalot ni dia bukan, bagi akulah pasukan Manchester United, kalau nak go untuk menang next big game kan, Dalot tu adalah seorang pemain yang bagus. Tapi dia, bagi aku dia konsisten, nampak konsisten sebab pemain lain tengah teruk. Wan-Bissaka jangan duk tanya amat. Wan-Bissaka ni dia acah-acah main futsal boleh lah, kalau nak main bola padang tak boleh. So dalam game ni kalau hang tengok lineup pun macam tak meyakinkan. Dalot dekat kanan okeylah, Wan-Bissaka dekat kiri, center back Casemiro dengan Jonny Evans. Nak hadap pula dengan pasukan Crystal Palace yang betul-betul tengah form lah ni. Depa bukan team Crystal Palace macam awal season. Depa adalah team Crystal Palace under Oliver Glasner yang tengah betul-betul solid lah ni. Sebut je Liverpool, sebut je West Ham, sebut je Newcastle, semua depan kitai. Tapi game dengan pasukan Manchester United ni, bagi aku Manchester United mulakan game dengan baik tau. MU mulakan game dengan cukup baik, tapi masalah dia adalah bahagian pertahanan pasukan Crystal Palace yang betul-betul solid. Bagi aku dia bukan pertahanan pasukan Crystal Palace, tapi dia lebih kepada taktikal pasukan Crystal Palace waktu bertahan. Ada beberapa player yang aku nak bagi pujian dekat depa daripada untuk pasukan Crystal Palace daripada segi bertahan, yang memang depa ni do the work lah untuk bertahan. Yang pertama adalah Will Hughes, iaitu midfield pasukan Crystal Palace, yang berapa kali dia halang pemain kreatif pasukan Manchester United macam Edison, macam Mason Mount untuk gerakkan bola. Yang kedua adalah Daniel Munoz. Daniel Munoz ni berjaya stop gerakan player macam Wan-Bissaka dan juga Garnacho. Antony dekat belah kanan jangan risau, tak stopkan dia pun dia dah stop dah. Antony dalam game ni dia dah kembali ke worst performance dia. Dan dalam game ni kalau hangpa nak tahu, Crystal Palace dia gunakan 3 orang pemain je untuk attack tau. Hardline lain tu NPC je waktu tengah attack. Hardline lain tu macam support suka-suka je. Tapi yang betul-betul attack dalam game ni 3 player je, Eze, Olisic dan juga Mateta. Bagi aku masalah Manchester United masih lagi tak selesai dekat bahagian midfield, iaitu bila mereka kena counter attack. Dan banyak gol pasukan Crystal Palace main dalam game ni daripada segi counter attack. 2 gol daripada Olise, 1 gol daripada Mateta, 1 gol lagi daripada Tariq Michel. Dan Manchester United dalam game ni memang nampak lah, memang betul-betul perlukan Bruno Fernandes lah kan. Memang dapat nampak Mason Mount tak boleh buat gerakan macam Bruno Fernandes selalu buat. Tapi itulah, bila pasukan hang mengharapkan satu-satu player untuk perform, tu bermakna pasukan hang tak cukup bagus lah. Tapi kita tak boleh salahkan semua dekat pasukan Manchester United sebab mereka kata mereka ada injury sebagainya kan. Tapi itulah, kalau aku nak brain kan, lah ni pasukan yang paling banyak injury dalam EPL season ni 2 pasukan, Chelsea dengan pasukan Manchester United. Kita akui Chelsea pun tengah off form walaupun mereka ni catch up hujung-hujung. MU pun tengah off form. Tapi lah kalau tengok game yang dua-dua team ni main, kalau compare dengan team antara team yang paling kurang injury, iaitu pasukan Manchester City dengan pasukan Arsenal, MC dengan Arsenal mereka main banyak lagi game tau daripada 2 pasukan ni, daripada pasukan Manchester United sekali. Pasal apa boleh jadi macam ni, injury terlalu banyak. MU kena check jugalah, tak boleh lah bila kata ada injury kata salah, oh tak apalah kami injured, so tu lah sebabnya kami kalah. Kena selesaikan lah. Bila ada masalah injury, kena check lah pasal apa, mungkin medical department ataupun training yang terlalu keras.
Tak payah training keras sangat lah. Main pun macam tak training. Aku macam bila aku tengok depan main, depan ni training ke dog ni kan? Kata hardcore, kata training Ten Hag ni hardcore sangat. Tapi main macam tak training. Cuma dalam game ni lah, tak silap aku waktu separuh masa kedua, Manchester United still ada harapan lagi untuk comeback. Fan-fan bagi aku datang tu dah tak ada harapan dah. Tapi MU mereka still go untuk menang juga dalam game ni. Tapi yang kuasa pembunuh semangat kepada pasukan Manchester United dalam game ni adalah gol ketiga daripada Tariq Mitchell dan juga gol daripada Olise. Tapi gol ketiga tu kuasa membunuh pasukan. Dan lepas tu lah membuatkan pasukan Manchester United memang dah tak ada harapan. Dah nampaklah player-player MU dah main sendiri, dah emosi. Dan aku tak boleh salahkan mereka. Memang semua bagi aku semua ni tengah down lah ni kan. Tapi ada seorang pemain Manchester United yang bagi aku dia betul-betul worst dalam game ni, iaitu Casemiro. Casemiro dalam game ni, kalau nak tengok permainan dia bukanlah teruk sangat. Tapi satu benda je dia betul-betul teruk adalah dia ni terlalu rush untuk buat tackle. Bila dia terlalu rush nak buat tackle dan dia terlepas bola pula, tak ada siapa nak backup belakang dia. Dan nak tengok siapa yang backup dah, Jonny Evan. Jonny Evan ni dia seorang center back yang boleh baca game. Tapi satu kelemahan dia adalah daripada segi fizikal dan juga daripada segi speed. So Crystal Palace dengan senang je boleh makan dia. Dengan Dalot daripada segi bertahan bagi aku tak cukup solid dalam game ni. So boleh kata everything not going well lah untuk pasukan Manchester United season ni. Dan ni boleh kata titik terendah jugalah. Walaupun main dekat home, tapi aku berani jamin fan-fan Manchester United tak ada satu pun confident yang mereka boleh bantai Arsenal. Bukan bantai lah, nak seri pun aku rasa susah lah. Sebab Arsenal season ni daripada buktikan mereka boleh main under pressure. Dan aku harapkan lah ni bagi akulah, kalau lawan dengan Arsenal ni nak turunkan skuad terkuat tak apalah juga ke MU kan. Tapi kalau last game tu, kalau last game kan, last 2 game lawan dengan pasukan, tak silap aku, Brighton lawan dengan pasukan Newcastle, kita dah, MU ni dah tak ada apa nak ligan dah kan. Biar pilih lah, main senior pasukan pun kalah juga. Cuba mainkan play-play muda. Mungkin kita dapat jumpa beberapa lagi bakat-bakat muda yang padu kan. Kalau kalah pun tak adalah sikit hati sangat guna play muda. Ni guna play senior yang acak-acak star macam Anthony tu, aku terajam kau ada segi. Tapi kalah juga kan. So aku rasa better je lah mainkan play muda. Dan Crystal Palace, kredit kena bagi dekat pasukan Crystal Palace, memang betul-betul padu. Memanglah kita ketat MU teruk kan, tapi Crystal Palace kita tak boleh nafikan yang depa ni memang betul tengah perform lah. Dan sumpahlah Mat, aku rasa terharu gila dengan FMU lepas habis game. Habangkanlah dengan performance dan macam ni, kena kita 4 biji dekat away, tapi fan-fan Manchester United keep applause dekat player-player. Dan aku rasa memang gila, memang huge respect dekat fan Manchester United yang stay dekat stadium Crystal Palace time tu. Sebab dah beberapa tahun lah ni player-player pasukan Manchester United tengah down, dengan manager, dengan management semua tengah down. Dan lah ni mereka perlukan sokongan daripada penyokong-penyokong. Walaupun jujur semua penyokong pun lah ni tengah down, tapi itulah, semua fan Manchester United tengah bersatu dan mereka tahu player-player mereka perlukan mereka lah ni. So kredit kena bagi dekat fan Manchester United dekat sana, bukan setakat dekat sana, dekat seluruh dunia. Sebab itulah kan, FAMU ni satu benda yang aku respect. Bukan FAMU je lah, banyak juga fan team lain sebenarnya. Tapi aku cakap sebagai perspektif sebagai fan MU lah. Sebab bagi aku, fan MU kalah menang ke tak hilang. Sebab dah biasa dengan kalah. Bila menang celebrate, bila kalah ada dengan team. So itulah, walaupun kecewa, tapi aku bagi respect yang cukup tinggi dekat fan Manchester United yang bagi support dekat player-player mereka. So itulah video kali ni. Memang duduk dalam gua je lah Mat, sampai habis season. Season depan pun tak tentulah nak keluar ke tak kan. Tapi jujur bagi aku, aku still Ten Hag in sebenarnya. Sebab apa? Bukan sebab aku dah malas je nak ganti-ganti coach ni. Kecuali kalau MU nak gantikan Ten Hag dengan seorang coach yang betul-betul berkualiti, macam Tuchel ke ataupun Zidane ke, baru kita okey. Tapi Tuchel tu aku macam tak perkenal sangat, sebab Tuchel ni selalu dia bergaduh dengan management. Ten Hag ni kuasa kan, kalau dia pergi Bayern aku rasa dia boleh sukses je. Tapi mungkin sebab MU kot. MU ni semua bukan perosak player saja, perosak manager juga. Ten Hag ni manager yang bagus tau, tapi dekat pasukan Manchester United ni macam-macam masalah dia dapat. Tak silap tarik bulan tu rambut nak naik apa, tu aku tak tahulah. So itulah video kali ni. Sorry lah kalau video ni kurang komplit ke apa, nampak macam emosi ke apa, tapi memang sikit hati Mat. Apa benda bodoh kalau Crystal Palace sampai 4 biji. Hadah, sebelum video ni jadi ceramah, baik kita tamatkan video dekat sini. Video ni disponsor oleh jersey Abel Kelantan. Apa boleh dapatkan jersey Abel Kelantan dekat link dekat bawah. Aku tinggalkan link dekat bawah, apa tekan je. So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tak sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan, Assalamualaikum. Mama mau masuk goa malu sendiri, tiap pekan kadang sekali dua hari. Apalagi bila MU dibantai lagi, kemana aku letakkan mukaku ini. Nasib memang nasib jadi fans MU, semuanya apa-apa ku tahan sendiri. Lama-lama muak juga begini, kalah lagi MU, kalah mulu. Udahlah tu gak tahan lagi, acah-acah lawan lagi. Aku bingung kenapa begini.
dulu MU tidak begini, selera nontonku sudah tidak ada lagi.